awesome. The first planet, Mercury. The second planet, Venus.
returning to male gang space of amusement park. Okay, dah keluar daripada angkasa. Okay. Okay. Tangga. Terima kasih. Okay. Pak jumpa. Cabin angkasa 1. Ni tempat tidur dia. Blanket dia. Ni tempat pantris. Okay, boleh cuba masuk dalam beg ni. Beg tidur dia. Zip beg. Yang ni besar pula. Yuri Gagarin. Manusia pertama ke angkasa. 12 April 1961. Yuri Gagarin. Masih pertama ke angkasa lepas. Jom. Ini Soyuz. Kapsul Soyuz. Woi, buka woi.
ni sampel Al-Quran angkasawan di ISS. Lagu-lagu yang telah dibawa bersama oleh angkasawan negara ke stesen angkasa antarabangsa pada Oktober 2007. Lagu Hijau, Warisan, Di Ambang Sore, Seribu Bintang, Balik Kampung, Kelalu Istimewa, Bonda, Angkasa Anthem, Legenda, Lagu Legenda, Getaran Jiwa, KRU, Asmara Dana, Pandang-pandang Jeling-jeling, Bagai Bulan di Pagar Bintang, Bunga Tanjung. So lagu-lagu ni, nama-nama yang nama-nama penyanyi tersohor ni dia bawa ke angkasa lepas. Termasuklah Siti Nurhaliza, P. Ramlee, Saloma, Tiara Jacqueline, KRU, lagu-lagu Nasir, Adibah Noor, Sudirman, Ellie Kat. Okay, selesai. Nak pergi Planetarium. Aiskrim ada perisa apa? Coklat, strawberry, vanilla. Coklat, strawberry, vanilla. Saya nak strawberry je lah. Strawberry. Satu sahaja. Strawberry. Tak mau campur. Kon berapa ringgit? Kon si. Kon. Boleh campur ke? Okay.